barang kesilapan ke. Betul. Tutup ni kat Kirati, Masya Allah. Dan apa pun kita nak ucapkan ribuan terima kasih untuk tuan-tuan puan-puan yang sokong Rini Maskers. Tepukkan untuk diri anda sendiri juga tuan-tuan dan puan-puan. Okey, jangan kemana-mana. Okey, anda yang hiburan malam akan diteruskan lagi. Okey. Genji Baskers. Okey, sebuah lagu usang untuk anda, Rai, daripada Rai Maruf.